Datuk Seri Anwar sedia pinda akta anti lompat parti. Fadli Syari Nafi berebut kerusi Dun Nenggiri dengan Bersatu. Sanusi tidak puas hati isu bekalan air Kedah diperbesarkan. Amanah saran PH dan BN perbaiki jurang akar umbi. Kuli dakwa tindakan tidak kosongkan kerusi sebagai pelik. Menantu bekas Menteri PAS antara yang ditahan berhubung kes menyeleweng dana derma awam. Rashid Asari berjaya kekalkan kerusi Selat Kelang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Sama saya Amira Akilah dalam NetStep 7 Terhangat. 7 berita politik Malaysia paling trending. Jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Datuk Seri Anwar Ibrahim membuka ruang perbincangan jika ingin meminda akta anti lompat parti untuk menutup kelompongan pada undang-undang itu. Kata beliau yang ditemui media selepas solat Jumaat, sebelum ini ketika Pakatan Harapan berada dalam pembangkang, mencadangkan supaya mereka yang disingkirkan daripada parti perlu mengosongkan kerusi DUN atau parlimen diwakilinya. Namun cadangan itu ditolak oleh Bersatu disebabkan ramai ahli daripada UMNO memasuki parti itu. Selasa lalu, Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul memutuskan 6 ahli parlimen berpaling tadah daripada Bersatu tidak perlu mengosongkan kerusi mengikut perkara 49-A Perlembagaan Persekutuan yang dibuat untuk memastikan kestabilan politik. Berhubung status Suhaili, Johari menjelaskan beliau tidak mahu merosakkan kepentingan pihak berkaitan dalam kes saman wakil rakyat itu ke atas Bersatu yang difailkan di Mahkamah Shah Alam dengan keputusannya di bawah perkara 49 Perlembagaan Persekutuan. Bagaimanapun, keputusan itu dikritik segelintir pihak termasuk Ketua Pemuda UMNO Dr. Akmal Saleh yang menyifatkan akta anti lompat parti diluluskan di parlimen sia-sia selepas wakil rakyat berpaling tadah terbabit tidak hilang kerusi. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syari menafikan wujud pertelingkahan antara pemuda dan muslimat PAS dengan Parti Pribumi Bersatu Malaysia walaupun dua sayap PAS itu membuat kenyataan terbuka untuk meletakkan calon di kerusi Dewan Undangan Negeri Nenggiri. Beliau berkata status quo kerusi DUN itu milik Bersatu tetapi sebahagian besar jentera PAS berhasrat menghantar calon mereka. Bagaimanapun, menurut beliau, perbincangan lanjut akan dilakukan bersama Perikatan Nasional. Ahmad Fadli yang juga Ketua Pemuda PN yakin Nenggiri akan dimenangi PN dengan majoriti yang selesa. Dalam pada itu, beliau berkata kemenangan PN di DUN Sungai Bakap membuktikan rakyat menolak kepimpinan berdasarkan majoriti lebih besar. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknoor tidak berpuas hati dengan timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Akmal Nasrullah Muhammad Nasir yang didakwanya sengaja memperbesarkan masalah dua projek loji rawatan air LRA di negeri itu. Kata beliau, pengarah strategi PKR seolah memberi gambaran kerajaan negeri tidak pandai menguruskan projek pembangunan. Baginya, kedua-dua LRA Sungai Limau dan LRA Bukit Selambau masih boleh ditangani dan tidak serius seperti yang dicanang Akmal. Kelewatan dua projek LRA di negeri itu sentiasa mendapat perhatian Akmal kerana ia membabitkan kemudahan bekalan air untuk rakyat. Mengulas mengenai kelewatan LRA berkenaan, Sanusi tidak menolak kemungkinan kontraktor berdepan kekangan seperti kenaikan harga bahan binaan sejak tender dikeluarkan pada 2021. Timbalan Presiden Amanah, Senator Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa berpendapat perlunya gerak kerja parti dari akar umbi, penguasaan media sosial dan jentera penerangan dipertingkat. Beliau yakin sekiranya hal tersebut dicapai, kerajaan perpaduan mempunyai masa depan yang cerah untuk terus memimpin negara pada masa akan datang. Kata beliau, tindakan pimpinan atasan parti menyumbang gerak kerja yang masih tempang di akar umbi.
terkhusus antara PHBN walaupun di peringkat atasan pemimpin PHBN dapat menserasikan diri sesama mereka. Menurutnya, program mencapai maksud kesepakatan sebenar harus dijadikan keutamaan kerana ia akan menjadi faktor pengubah kepada penguasaan kerajaan perpaduan apabila berhadapan dengan politik akar umbi seperti PRK baru-baru ini. Beliau turut mengulas keputusan pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap dengan berkata tindakan menuding jari tidak akan membantu keadaan. Ahli Parlimen atau Ahli Dewan Undangan Negeri yang menyatakan sokongan kepada parti lain disifatkan sudah berpindah pendirian dalam perjuangan politik. Pemimpin veteran UMNO Tengku Razali Hamzah atau Kuli berkata keadaan itu menunjukkan mereka sudah berpindah kiblat dan perlu mengosongkan kerusi yang disandang. Menurut beliau, keputusan Speaker Dewan Rakyat tidak mengisytiharkan kekosongan 6 kerusi yang terlibat sebagai pelik kerana kerusi di Kelantan telah dikosongkan mengikut peruntukan perlembagaan yang sama. Maka sepatutnya kerusi di Parlimen juga perlu dikosongkan. Sebelum ini, Parti Peribumi Bersatu Malaysia mengesahkan 6 bekas ahli parlimennya kekal sebagai wakil rakyat selepas Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul memaklumkan tidak berlaku kekosongan kerusi mereka. Mengulas lanjut, Kuli meminta agar kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk tidak takut jika 6 kerusi parlimen itu dikosongkan. Menantu bekas Menteri PAS yang disyaki menyeleweng dana derma awam bersama pasangan pempengaruh direman 4 hari oleh Mahkamah Magistrate Putrajaya semalam. Menurut senarai nama yang tersebar, individu terbabit ialah Muhammad Basri Ibrahim. Pemerhati politik Najib Bakar berkata, Muhammad Basri merupakan mastermind Jom Donate yang terbabit dalam kempen mengutip derma. Kemarin, Muhammad Basri dan pasangan pempengaruh terbabit serta Muhammad Afiq Yusof ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Keempat-empat mereka yang direman selama 4 hari itu dikaitkan dengan isu kutipan derma melebihi jutaan ringgit. Mereka direman kerana disyaki terbabit dalam penyelewengan dana derma awam dipercayai melakukan perbuatan tersebut sejak 2020. Tiada kekosongan luar jangka bagi kerusi Dewan Undangan Negeri Selat Kelang yang disandang Datuk Abdul Rashid Asari. Perkara itu diumumkan Speaker Dun Lau Weng San pada sidang Dun Selangor semalam. Beliau juga menjelaskan alasan dikekalkan kedudukan itu adalah disebabkan notis dan bukti dari Yang Berhormat Hulu Kelang, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali tidak memenuhi beban pembuktian yang diperlukan untuk membuktikan yang sebaliknya. Weng San menjelaskan pemberhentian keahlian Abdul Rashid dalam Bersatu didapati sebagai satu pemecatan terancang di bawah perkara LXVA 2-C Perlembagaan Negeri Selangor. Bulan lepas, media melaporkan Ketua Pembangkang Azmin telah menghantar notis pengosongan kerusi kepada Speaker Dun susulan pemecatan keahlian Rashid daripada Bersatu. Sekian sahaja 7 terhangat. Jangan lupa bersama saya setiap hari pada waktu yang sama untuk ikuti 7 berita politik Malaysia paling trending hanya di Netstep Malaysia. Follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Mira Kilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.